Bank Luar Telefon Pintar China, OPPO telah memperkenalkan telefon siri Reno 7 5G di Arab Saudi. Difahamkan pelancaran itu merupakan pelancaran pertama siri jenama OPPO di pasaran Timur Tengah. Menurut satu kenyataan media, siri Reno 7 yang dilancarkan di Boulevard City of Riyadh musim itu menampilkan teknologi pengimejan langsung laser LDI. Malah ianya merupakan teknologi pengimejan langsung laser LDI yang digunakan buat kali pertama dalam industri telefon muda alih. Selain itu, menurut pengarah jenama OPPO Arab Saudi, telefon pintar siri Reno 7 5G ini dikuasakan oleh sistem kamera portret perdana baharu dan kapasiti bateri 4500 mAh. Difahamkan juga, telefon pintar ini mampu memberikan lompatan generasi dalam prestasi imej portret serta mempunyai hayat bateri yang lebih lama. Dengan pelancaran ini, jelaslah bahawa perusahaan teknologi China adalah peneraju industri yang berkebolehan dan berkuasa tinggi. Terdahulu, jenama telefon OPPO telah diiktiraf sebagai salah satu pembuat dan inovator peranti pintar terkemuka dunia. Telefon pintar ini juga telah mencatat jualan terlaris di pasaran Mesir dan berada di kedudukan antara 5 jenama terlaris di pasaran global. Melihat kepada pelancaran sulung telefon pintar China OPPO di Arab Saudi ini, jelaslah bahawa apa sahaja produk yang dikeluarkan oleh negara China, malah ianya juga bakal menjadi penyumbang terbesar peningkatan ekonomi negara China. China, inspirasi dunia.